Salam sejahtera kepada juri-juri dan hakim yang lagi bijaksana. Saya Prisilia. Saya Elis. Dan saya Lam Kami mewakili MRC Mizuno dalam membuat kajian lapangan yang bertajuk Bencana Banjir dan Kesannya Terhadap Kehidupan Penduduk di Bintulu, Sarawak. Please enjoy our presentation. Ini merupakan isi kandungan kerja lapangan yang pertama, pengagihan, pengenalan, objektif kajian, kaedah kajian, kawasan kajian, hasil kajian, kesimpulan, rujukan dan lampiran. 0.1 pengagihan. Kami bersyukur kerana dapat menyiapkan tugasan kerja pengagihan ini setinggi-tinggi pengagihan kepada Timbalan Pengetua Kecemerlangan Akademik Ember Semintulu, Encik Afizan bin Muhammad Hassan kerana memberi kebenaran untuk menjalankan kerja lapangan ini. Kami juga ingin merakamkan ribuan terima kasih kepada guru geografi kami iaitu Wan Kristia Jemi kerana telah membantu kami dalam penyediaan laporan kerja lapangan ini. Tujuh ajar sepanjang jutaan terima kasih kepada ibu bapa kami kerana membantu kewangan dan kebenaran kepada kami untuk menyiapkan kerja lapangan ini. Tidak lupa juga kami ucapkan kepada rakan seperjuangan kerana turut sama menyumbang tenaga dan masa dalam proses melaksanakan kerja lapangan ini. Akhir sekali, ucapan terima kasih ditujukan kepada responden terutamanya penduduk di kota perumahan kerana sudi menjawab soalan-soalan yang diajukan. Sekian, terima kasih. 0.2 Pengenalan Kami telah menjalankan kajian lapangan tentang bencana banjir dan kesannya terhadap kehidupan penduduk di Bintulu Sarawak. Baru-baru ini, di bandar Bintulu Sarawak telah mengalami hujan yang berpanjangan. Menurut berita TPS, Banjir besar yang melanda Bintulu pada Januari 2025 merupakan bencana terburuk dalam tempoh yang lebih sedekat menenggelamkan kawasan bandar tanpa amaran. Oleh hal yang demikian, kami memilih untuk menjalankan kajian ini untuk mengkaji tentang kesan-kesan bencana banjir terhadap penduduk dan cadangan penambahbaikan penduduk untuk mengatasi bencana banjir pada masa akan datang. 0.3 Objektif Kajian B. Menjelaskan kesan-kesan bencana banjir terhadap penduduk di sekitar Bintulu Sarawak. C. Cadangan penambahbaikan dalam mengatasi bencana banjir. Kaedah kerja. Kaedah pengumpulan data. Yang pertama, pemerhatian. Kami telah menjalankan pemerhatian di sekitar bandar Bintulu Sarawak. Untuk melihat sendiri kesan-kesan bencana banjir dan pemerintah yang berkaitan. Yang kedua terbentuk di mana kami telah membuat 9 orang responden untuk mengena kesan-kesan bencana banjir. Yang ketiga, penduduk di mana kami juga melayari internet untuk mencari maklumat yang berkaitan tentang bencana banjir di negeri Sarawak. 05 kawasan kajian Kawasan ini kerana penghampiran dengan matau MRSM Bentulu. Jadi jarak kesampaian yang tinggi memudahkan urusan kami untuk menjalankan kajian lapangan ini. 06. Hasil Kajian. Mungkin pasti faktor berlakunya kejadian banjir di Bentulu Sarawak, hujan lebat, hujan lebat yang mencatatkan sekitar 400 mm di Bintulu telah menyebabkan limpahan sungai yang kemudiannya menjadi puncak utama banjir. Di mana Premier Dato Amal 12 Bunga Embas berkata, menurut laporan Jabatan Pengairan dan Saliran, rata hujan tahunan di Sarawak adalah sekitar 5,000 mm. Namun, hujan di Bintulu kali ini berlaku sangat intensif dan tempoh yang singkat menyebabkan banjir yang luar biasa. Fit menjelaskan kesan-kesan bencana banjir terhadap penduduk. Yang pertama, kerosakan dan kerugian harta benda. Kerosakan harta benda yang dialami oleh mangsa banjir adalah perkakas rumah, alatan, kerabat, barangan dan keperluan harian seperti dinding rumah, peti sejuk, almari dan, elektronik dan papan kayu untuk membuat rumah. Yang kedua pula, menjejaskan sumber pendapatan Kawasan pertanian dan pertanian terjejas Tanian Kebun sawit, sayur-sayuran Ubi kayu, nanas sawit, cili dan ubi Kecang panjang dan kebun kelapa sawit Pertanakan Pertanakan seperti ayam dan kizir terjejas dan rebat ayam dan sangkar kizir rosak akibat di tenggelami air aliran air yang deras Banjir juga telah memberikan Penduduk merasa sangat kecewa karena kebun ladang sawit yang diusahakan bertahun-tahun musnah dan penternakan dijaga mati. Penduduk takut karena tidak dapat tidur dengan nyenyak disebabkan oleh keadaan hujan tanpa henti. 4. Akses jalan terjejas. Jalan terputus disebabkan jalan raya dan jembatan ditenggelami air sehingga menyebabkan akses ke luar penduduk tidak dapat membeli barang keperluan asas ke bandar. C. Cadangan penambahbaikan dalam mengatasi bencana banjir. Yang pertama, menyimpan barang keperluan, barang berharga dan dokumen penting seperti sijil kelahiran, kad pengenalan dan dokumen-dokumen penting yang lain di tempat yang selamat. Kedua pula, membina perahu untuk digunakan sekiranya banjir berlaku. Yang ketiga, meletakkan kenderaan di tempat yang tinggi Dan yang terakhir, berpindah ke tempat yang lebih tinggi dan selamat 0.7 Kesimpulan Setelah menjalankan kajian ini, kami lebih memahami faktor-faktor berlakunya banjir Kesan-kesan banjir terhadap penduduk dan kesiapsiagaan mengatasi banjir Selain itu, kami dapat melihat sendiri kesan-kesan banjir dan memahami perasaan mangsa banjir Seterusnya, kami juga telah mencadangkan langkah-langkah yang perlu diambil untuk mengatasi banjir. Akhir kata, kami berharap agar kawasan sekitar kajian kami tidak mengalami bencana banjir yang teruk, dapat mengurangkan kesan-kesan pencemaran serta menjadi kawasan yang lebih bersih, ceria dan hijau pada masa hadapan. 0.8. Rujukan Melalui internet seperti laman web TV Sarawak dan utusan Borneo. di sini kami telah mengambil gambar sesi foto sesi temu bual bersama mangsa banjir. Gambar kedua pula menunjukkan beberapa orang temu bual kami. Dan dan gambar terakhir pula menunjukkan keadaan semasa bencana banjir. Di sini kita dapat melihat rumah ditenggelami oleh air, bekas rumah rosak, tanaman musnah dan lain-lain. Sekian ya, terima kasih. Itu saja daripada kami. Terima kasih. Terima